Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Terlebih dahulu saya ingin merakamkan penghargaan Kementerian Pengangkutan dan ucapan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri di atas kerjasama dalam menjayakan sidang media pada hari ini. Sidang media pada hari ini diadakan bagi memaklumkan satu keputusan dasar oleh kerajaan berhubung penyerarasan kadar dan kaedah kompaun saman trafik antara Jabatan Pengangkutan Jalan dan Polis Diraja Malaysia. Seperti kita sedia maklum, JPJ dan PDRM merupakan dua agensi penguat kuasa utama bagi Akta Pengangkutan Jalan 1987 yang melaksanakan tindakan terhadap kesalahan lalu lintas di seluruh negara. Namun pada masa kini, kerajaan mendapati wujud perbezaan kadar kompaun dan kaedah pelaksanaan antara kedua-dua agensi ini yang sering menimbulkan kekeliruan serta persepsi bahawa pelaksanaan undang-undang adalah tidak seragam. Bagi mengatasi isu tersebut, Jemaah Menteri pada 17 Oktober yang lalu telah memutuskan untuk menyeraraskan kadar dan kaedah pelaksanaan kompaun bagi memastikan keseragaman dalam penguasaan undang-undang jalan raya di seluruh negara. Sehubungan ini, Jemaah Menteri memutuskan pembelian diskaun saman akan berasaskan program yang berasaskan program atau kempen khas akan digantikan dengan prinsip the less you delay, the less you pay. Bermula 1 Januari 2026. Kerana kita mendapati bahawa uh, kalau diskaun diberikan seperti yang sedia kala ini, kadang-kala orang menunggu sampai ada diskaun baru dia bayar saman. Jadi kepada mereka yang bayar awal adalah tidak adil. Hal ini kerana pemberian diskaun saman berasaskan program adalah tidak adil kepada golongan yang bertanggungjawab dan membayar saman mereka dengan lebih awal. Berdasarkan prinsip the less you delay, the less you pay, kadar kompaun adalah lebih rendah sekiranya bayaran dibuat lebih awal. Pendekatan ini bertujuan untuk memberikan insentif kepada mereka yang bertanggungjawab menjelaskan saman dengan segera. Perincian struktur baru kadar pengurangan kompaun saman adalah seperti berikut. Kalau bayar dari 1 hingga 15 hari, iaitu kurang daripada 15 hari, pengurangan 50%. Daripada 16 hingga 30 hari, pengurangan 33%. Daripada 31 hari ke 60 hari, kadar kompaun adalah maksima. Kalau RM300, kadar maksima RM300. Daripada 61 hari ke atas, maka tindakan mahkamah dan senarai hitam akan dilaksanakan terhadap pemilik kenderaan tersebut. Walau bagaimanapun, kadar insentif ini tidak terpakai bagi kategori kesalahan yang tidak boleh dikompau ataupun non-compoundable seperti tiada insurans, lesen kenderaan motor dan mempamerkan LKM palsu. Untuk makluman orang ramai, ada kesalahan-kesalahan serius yang tak boleh dikompaunkan. Dia mesti pergi ke tindakan mahkamah. Seperti kalau seseorang membawa kereta itu tanpa insurans, maka adalah satu kesalahan besar di bawah akta kesalahan jalan raya. Maka tindakan yang perlu diambil ialah dia perlu dirujuk ke mahkamah. Perlu dibawa kes itu ke mahkamah. Sama ada mahkamah memberikan denda ataupun penjara itu adalah keputusan mahkamah. Maka kita tak boleh bagikan kompaun untuk kesalahan-kesalahan serius seperti begitu. begitu. Namun dalam tempoh peralihan ini, iaitu daripada November hingga akhir Disember, orang ramai boleh menjelaskan saman JPJ dan PDIM yang boleh dikompaun sedia ada pada kadar pengurangan antara 50 hingga 70% bermula 1 November 2025 sehingga 30 Disember 2025. Selepas tempoh ini, prinsip the less you delay, the less you pay akan dipatuhi sepenuhnya dan tiada pengurangan akan ditawarkan untuk saman-saman yang tidak dibayar dalam tempoh 60 hari. Orang ramai digalakkan untuk menyemak dan membuat pembayaran saman melalui portal MySikap, aplikasi MyJPJ Aplikasi MyBayar, PDRM Serta semua kaunter kiosk JBJ Atau semua saluran pembayaran saman PDRM Saya menyuruh kepada semua pengguna jalan raya Supaya menyelesaikan saman tertunggak Sebelum 30 Disember Tahun ini dan bersama-sama Menyokong usaha untuk membentuk budaya Pemanduan yang lebih bertanggungjawab, berdisiplin Dan selamat. Sekian Terima kasih, Saudara Lok um. Pengumuman yang saya dan Lok buat hari ini adalah ekoran uh, Jemaah Menteri bersetuju dengan cadangan kedua-dua kementerian untuk uh, seragamkan uh, cara pembayaran compound. Dan atas persetujuan itu, maka sidang media hari ini kita buat. Seperti kita sedia maklum, Polis Trafik, sejak 2022, 2023, 2024 dan tahun 2025 ini, kaedah untuk pembayaran saman ini, kita buat beberapa tawaran, potongan pembayaran. Dan... Uh, Kabinet kemudiannya berpendapat adalah lebih molek. Mulai tahun depan, kita seragamkan semua sekali. Kaedahnya seperti disebut oleh saudara Lok, bayar awal menikmati potongan yang lebih tinggi. Berbanding bayar lambat. Bayar lambat bukan saja kena bayar penuh, tetapi juga mungkin menghadapi tindakan undang-undang yang berikutnya. Baik. Bagi polis trafik, ada dua punca kuasa dalam mengeluarkan saman inilah Yang pertama, Seksyen 120, Kurungan 1, Kurungan A, Akta Pengangkutan Jalan 1987. Di bawah tajuk kuasa-kuasa untuk mengkompaun. Punca kuasa yang kedua ialah Seksyen 235, Kurungan 2, Kurungan B, Akta Pengangkutan Awam Darat 2010. Juga mengkompaun mana-mana kesalahan yang dibuat di bawah akta ini. Baik. Kepada rakan-rakan media, ingin saya berkongsi bahawa sepanjang 2022 Polis Trafik kita telah membuat tawaran pengurangan 50% dan kita berjaya menarik pembayar saman ini berjumlah 327,369 orang. Eh, jumlah saman yang mereka bayar. Bukan orang, jumlah saman. Dia mungkin seorang tapi samannya tujuh. Ya lah, contoh. Bila tahun 2022, kita offer diskaun 50%. Uh, kita telah berjaya menarik penyelesaian sehingga 327,369 saman. Yang memberikan kutipan 60.8 juta. Kita teruskan lagi bagi tahun 2023 masih kekal lagi 50% uh, dan satu kita buat dua satu 50% diskaun satu lagi tawaran house bagi semua saman kita kurangkan RM50 dan kita berjaya menarik Penyelesaian saman sebanyak 2.7 juta saman dapat diselesaikan dan kali ini kita kutip 211 juta 211 juta. Kita langsungkan lagi pada tahun 2024. Kali ini kita tawarkan 50% penyel, uh, diskaun. Ada juga program yang kita tawarkan 30% diskaun. Ada yang kita tawarkan 60% diskaun. Dan 678 ribu saman berjaya diselesaikan. Dan kita kutip 119 juta ringgit. Manakala bagi tahun 2025 Januari hingga September kita buat tawaran 50% diskaun, 30% diskaun dan kita berjaya uh, mendapatkan penyelesaian saman sehingga 1.73 juta dan kutipan kita adalah 249 juta. Jadi pada sepanjang 2022 hingga 2025 Uh, PDRM telah berjaya kutip sehingga 640 juta. Baik. Tapi dia ada kesan sampingan dia lah. Bila kita teruskan begitu, Kabinet berpendapat, uh, dia memberikan kesan di mana uh, pengguna kenderaan ini, dia akan ambil peluang tunggulah. Kita, bila polis buat tawaran, kita bayar. Baik. Tapi kali ini, kita streamline semua itu. Baik. Bila mula 1 Januari 2026. Apa uh, jalannya? Jalannya adalah mulai tahun depan bayar awal boleh dapat diskaun. Bayar lambat seperti disebut. Tapi sekarang nak sampai ke Januari kita ada 2 bulan lebih berbaki. Jadi untuk polis di Raja Malaysia mulai 1 November tahun ini sehingga 30 Disember. Tadi saya sebut tadi julat potongan 50 hingga 70. Bagi polis, 1 November hingga 30 November, diskaun kita adalah 30 Disember, diskaun kita adalah 70%. Jadi 2 bulan ini, siapa yang nak menikmati uh, penamanya diskaun, Datuk Yusri, pengarah trafik boleh bagi lagi lah 70%. Paling tinggi ni. Sebelum tu 30, 50, 60. 2 bulan berbaki ni dia bagi sampai 70. Jadi berapa banyak tunggakan yang belum bayar? Tak banyak lebih kurang 6.6 bilion saja lagi. Tunggakan yang tak bayar. Okey, jadi kalau nanti uh, 70% kita dapat itu pun lebih baiklah. Lepas daripada ini saya percaya kedua kementerian ini khususnya agensi JPJ dan trafik mereka akan duduk dan tengok balik bagaimana langkah penguasaan ke atas mereka yang gagal membuat pembayaran. Jadi dari sudut kita, kita dah cuba sedaya upaya menjalankan kempen jalan raya, mengingatkan pengguna menjadi pengguna yang berdisiplin, tertib, mematuhi undang-undang. Sedaya upaya kita sekalipun masih berlaku kedudukan di mana tunggakan saman itu relatifnya tinggi. Jadi ikhtiar kita adalah untuk memudahkan selama 3 tahun 4 tahun ini betul hasilnya lumayan 640 juta tetapi dia beri kesan sampingan di mana orang akan ambil peluang tak apalah tunggu ha, dalam kek ini trafik nampak lebih bermurah hati berbanding dengan JPJ kan ha, tapi lepas ni tak adalah seragam mulai 1 Januari tahun depan semua sama ha, jadi itu adalah apa nama, bahan untuk media kita hari ini kalau ada soalan 2 bulan berbaki ni ha, Tanya Loke Sebab ha. Yang pertamanya JPJ telah pun memberikan Diskaun 50% Sejak awal tahun ini Kepada Kepada kadar Saman Awas Dan juga uh, Di bawah P22 Jadi saman Ada tiga jenis saman Yang paling banyak ialah Yang melebihi had laju Di bawah Kamera awas Kita telah menyelesaikan 1.4 juta saman. Okay. Dengan kutipan jumlah saman tertunggak 425 juta. Ini yang telah pun dikutip sehingga 21 Oktober lalu. Oh, jumlah saman tertunggak jumlah saman tertunggak 425 juta. Jumlah uh, saman yang uh, jumlah saman ialah 1.4 juta. Mengapa kita kekalkan dengan 50% sebab awal tahun ini kita telah berikan 50%. Jadi kalau kita naikkan 70% tak adillah kepada mereka yang dah bayar awal. Jadi kita kekal dengan 50% sehingga akhir tahun ini. Okay. Dan juga bukan sahaja untuk uh, saman awas tetapi untuk semua jenis kesalahan lain di bawah uh, akta pengangkutan jalan di bawah JPJ yang boleh dikompaunkan. Yang tak boleh compound kena pergi mahkamah lah. Yang boleh dikompaunkan kita akan bagi 50% juga. Bermula 1 November hingga 30 Disember. Ya. Terima kasih. Cukup. Cukup juga. Terima kasih. Apa tu? ASEAN tau ya. ASEAN. ASEAN tentang apa? Okey, uh, polis telah uh, menyediakan 10,400 personel khusus untuk ASEAN sabit dan kita akan menerima sehingga 23 head of government. Uh, dan untuk tempoh sidang itu, persiapan polis sudah bermula pada 16 hari bulan, baru ni lagi. Uh, banyak dry run kita buat, uh, terutama melibatkan laluan, laluan uh, dipanggil laluan apa? Laluan protokol. Laluan protokol. Ada tetamu yang sampai dari Subang, ada tetamu yang turun di KLIA. Jadi kesemua laluan protokol telah kita kena pasti kita juga telah mengumumkan penutupan jalan secara berperingkat. Kita tak guna istilah lockdown. Dia konotasi dia tak berapa tepat. Jadi uh, bila program antarabangsa berskala besar begini melibatkan pula ketua-ketua uh, uh, negara yang pelbagai profil, maka fokus keselamatan adalah kepada head of government yang kita anggap berprofil tinggi, uh, berisiko tinggi, bergantung kepada Uh, background uh, apa namanya uh, sebuah negara itu dan juga isu-isu geopolitik semasa lah ya jadi persiapan polis sudah pun berada saya boleh sebut pada tahap sepenuhnya lah sebab kita dah mula dah melibatkan juga uh, lokasi sehingga 20 lebih hotel penginapan jadi uh, peluang ni kita ambil untuk mengingatkan uh, warga, uh, masyarakat untuk memberi kerjasama Khususnya di kawasan persidangan Kuala Lumpur Convention Centre. Uh, jadi uh, kena, uh, kalaupun di sana kita ada perbezaan antara kita ataupun uh, aktivis di kalangan penggerak civil society, uh, saya tegaskan bahawa mereka boleh nak menyampaikan hasrat mereka berkumpul dan sebagainya. Cuma beri kerjasama kepada pasukan keselamatan lokasi-lokasi di mana tetamu negara ada satu tempat persidangan. Uh, kedua, hotel-hotel penginapan mereka Jadi lain daripada itu Di luar daripada radius itu Yang kita anggap sebagai radius keselamatan Sebaiknya mereka tidak mengadakan sebarang Aktiviti ataupun berkumpul Itu nasihat kita lah. uh, Saya meletakkan kepercayaan sepenuhnya Kepada Datuk Seri Ketua Polis Negara Termasuk Ketua IPK Kuala Lumpur Dan IPK Selangor Yang memberikan taklimat kepada saya Dari masa ke semasa tentang Uh, kedudukan persiapan kita setakat ini. Okey. Sorry. Ya, yeah, apa tu? Okay. So, uh, say that, uh, -E saya dah betulkan dah, dalam ucapan saya, saya telah betulkan handset dengan tan sri speaker. Ya. Yeah. Instead of perkara sebenarnya perkara yang betul adalah section 20(1) eh, 20 kurungan 1 kurungan E Perlembagaan Persekutuan yang memberikan kuasa budi bicara kepada Menteri dalam perkara mengenai tempoh bermustautin. So saya anggap benda itu dah. Itu tafsiran dia lah. Uh, ayat undang-undang kan lah. Uh, peguam boleh cari makan sebab boleh mentafsirkan ayat undang-undang dari pelbagai perkara lah. Ya, uh, saya menghormati pandangan Eric dan setelah pembawa buat penjelasan dalam parlimen. Terima kasih. Terima gambar, kasih. Gambar-gambar. Oh ya, yeah. thank you. Depan sini boleh. Okey. Mana sini? Okay.